ke perkembangan berikut, Universiti Teknologi MARA UiTM bertanggungjawab untuk melahirkan tenaga kerja profesional serta usahawan Bumi Putra yang berjaya dan berdaya saing baik di dalam maupun luar negara. Menurut Pro Chancellor UiTM Dato' Abdul Wahab Aziz, universiti tersebut sentiasa committed dalam melahirkan graduan yang berkualiti dan relevan dengan kehendak pasaran kerja. Penglibatan graduan dalam program-program mobility, webinar, persidangan dan pertandingan merupakan usaha untuk memberikan peluang kepada graduan mempertingkatkan bakat dengan pelbagai kemahiran terkini. Alhamdulillah, peratusan kebolehan graduan bagi fakulti yang terlibat dalam sidang pertama ini adalah melebihi 90%. Sabas dan tahniah. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan istiadat convocation ke-98 UiTM Cawangan Sarawak di sini pada Rabu. Istiadat tersebut berlangsung selama 4 sidang iaitu sehingga Jumaat dengan melibatkan jumlah keseluruhan kira-kira 1,260 graduan. Dalam pada itu, seramai 530 graduan akan menerima ijazah sarjana muda, manakala 730 graduan lagi akan menerima diploma. Pecahan bilangan graduan adalah 324 graduan untuk sidang pertama, 312 graduan sidang kedua, 315 graduan untuk sidang ketiga dan 309 graduan sidang terakhir. Penganjuran convocation kali ini juga merupakan kesinambungan istiadat convocation ke-98 yang dianjurkan di kampus utama di Shah Alam yang berlangsung mulai 18 hingga 30 November 2023 diikuti istiadat yang sama di UiTM Cawangan Sabah pada 7 Disember 2023. Sementara itu, wartawan unit komunikasi awam Sarawak UKAS sempat menemu bual beberapa orang graduan yang mendapat anugerah Naib Chancellor sempena istiadat convocation UiTM ke-98 Cawangan Sarawak mengenai perasaan mereka dan perkongsian kejayaan yang dikongsikan bersama. Jadi apa perasaan kita menerima anugerah Naib Chancellor kelas pertama? Berasa sangat gembira lah sebab semua hasil usaha dan kejayaan kita mampu peroleh. Kita asal sini oh? Kami asal dari Bauk Sarawak. Future plan kami tentu ingin menyambung. Kami akan berusaha menimba ilmu dan pengalaman dan sebagainya. Firstly, you need to always believe in yourself. Secondly, prayer. I think my parents are very supportive of me. Jadi, I don't have any problem for studying lah. Parents also should be very supportive to your child as well. And then saya jenis yang fokus dalam kelas. So dekat luar kelas, I can do another activity lah. Hanging out with my friends. So nanti untuk elakkan kita daripada stress, if you tak fokus dekat kelas, and then dekat luar you study, you can feel more stressful. So my tip is always focus in your class and then make a early group discussion and preparation with your friends. That's all my tip lah. And I wish all the UiTM graduates, all the upcoming graduates, best of luck. That's all for me. Thank you. Pertama-tamanya adalah untuk Muslim solat jangan tinggal lah. Yang kedua, ibu dan ayah. Tanpa ibu dan ayah, siapalah kita. Yang ketiga, bagi kami, kita perlu tahu masa kita, masa untuk kita study. Macam setiap individu lain caranya. Macam kami, kami siapa study malam? Kami study awal pagi, pukul 4 pagi, pukul 3 pagi. Masanya lah brain, kita punya otak tu, percentage-nya pun untuk kita terima input adalah lebih tinggi lah daripada malam hari lah, untuk kami.